kemudian mereka mencium pintu-pintu makam maka sesungguhnya mereka telah berdoa kepada selain Allah dan tidak ada perbezaan antara mereka dengan para penyembah berhala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat ingat tak uh, beberapa hari lepas saya ada react isu berkaitan tentang seorang ustaz lepasan daripada Mesir dia kata saya beristighosah dengan makam uh, Sayyidina Husin dan makam itu dia bukan sekadar istighosah biasa dia minta nak kahwin dia minta tak nak lulus exam dekat maqam uh, Sayyidina Husin uh, radhiyallahu anhu. Sahabat-sahabat kemudian kita selingkan kenyataan daripada Tuan Guru Ni Abdul Aziz Ni'mat uh, rahimahullah yang mengatakan perbuatan seperti itu adalah perbuatan orang yang tolol. Dan sahabat-sahabat menariknya, uh, baru ni saya ada baca satu kenyataan daripada Facebook ke Ahmad Ramadha Dia menyebutkan satu perkara yang menarik uh, sebab ia akan membuktikan bahawa di Mesir bukan semua orang berfikiran seperti mana yang menjadi pemikiran uh, ustaz tadi tak yang kononnya lepasan daripada Al Azhar itu dan kononnya mengaji dekat Al Azhar Ahmad Remada dia kata dalam silibus sekolah dasar di Mesir 95 tahun lalu tercantum pelajaran akidah berikut ha, tapi sebelum nak sebutkan kita tengok dulu apa yang dia kongsikan gambar tu ini dia kongsikan gambar Muqarrar Al Quranul Karim wa Tahzib wa Din Wafaqan lil Manhaj sanah Alf tus'amiyah wa thalathun Untuk tahun 1930 Juzuk Rabi' Jilid yang keempat Di sanah Rabi'ah al-ibtida'iyah Untuk tahun 4 Tidak ialah 4 ibtida'i ni Sekolah rendah Dajah 4 Yang ditulis oleh Abdul al Alim Hussein Al-Mudarris Bi Madrasah Mesir al-Jadidah Al-ibtida'iyah lil -benin. Guru Sekolah rendah Lelaki Mesir baru Mesir al-Jadidah Dekat situ dia sebut Beberapa perkara Yang telah pun ditranskrip ditaklifkan semula oleh Ahmad Remanda dia kata minha atawassuru bil idami allati fi hal ila fiha ila qada'i haja au tafrij karbin au shifai maradin au kasbi qadiyatin fadhalika zaighun 'an wa kufrun billah di antaranya yakni bentuk tawassul yang dilarang ialah bertawassul dengan tulang-tulang tulang belulang orang mati untuk memenuhi satu hajat menghilangkan kesusahan menyembuhkan penyakit atau memenangkan sesuatu perkara Yang يعني demikian itu merupakan penyelewengan dari ajaran agama dan termasuk kekufuran terhadap Allah Ta'ala. فَكُلُّ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ الَّذِينَ تَرَاهُمْ يَتَزَاحَمُونَ عَلَى الظَّرِيحِ السَّيِّدَةِ زَيْنَبِ وَالظَّرِيحِ الْحُسَيْنِ وَالظَّرِيحِ السَّيِّدِ الْبَدَوِي وَغَيْرِهِمْ مِنْ عِبَادِ اللَّهِ الصَّالِحِينَ يُقَبِّلُونَ الْأَعْتَابَ وَيَلْثِمُونَ مَا عَلَى الْأَضْرِحَةِ مِنَ الْجِلْدِ وَالنُّحَاسِ ويكتحلون بِتُرَابِهَا وَيَنْذُرُونَ لَهُمُ النُّذُرَ innama yad'una ghairallah wa farqa bainahum wa baina ubadil asnam setiap laki-laki dan perempuan yang tampak berdesak-desakan di sekitar makam Sayyidah Zainab makam Al-Hussein makam Syed Al-Badawi serta makam orang-orang soleh lainnya dari kalangan hamba Allah kemudian mereka mencium pintu-pintu makam mengusap besi dan tembaga di atasnya mengambil debunya untuk dioleskan pada mata mereka serta bernazar untuk penghuni kubur tersebut maka sesungguhnya mereka telah berdoa kepada selain Allah dan tidak ada perbedaan antara mereka dengan para penyembah berhala fazur ayyuhal tilmiz al'adhra kama tazuru qubur amwatika lil'idhati wal'i'tibar wa iyyaka wa an tad'uwa waliyan minal awliya liyunajjihaka fil imtihan aw yufarrijanka kurbatan liannaka tad'u ghayra mujib wa tusyriku nakhirah wa makhluqan qad taku وَعِنْدَ اللَّهِ أَفْضَلَ مِنْهُ وَدَعُوا اللَّهِ فَإِنَّهُ قَرِيبٌ Kerana itu, ziarahilah makam-makam tersebut. Wahai pelajar, sebagaimana engkau menziarahi kubur orang-orang yang telah meninggal lainnya? Yakni semata-mata untuk mengambil pelajaran dan nasihat. Dan janganlah engkau berdoa kepada wali manapun agar membuatmu lulus dalam ujian atau menghilangkan kesusahanmu kerana sesungguhnya engkau memohon kepada sesuatu yang tidak dapat menjawab. Serta menyembutukan Allah dengan tulang bululang yang telah hancur dan makhluk yang boleh jadi engkau sendiri lebih mulia daripadanya di sisi Allah. Berdoalah hanya kepada Allah kerana dia maha dekat. Kemudian dia kata lagi kat situ dah habis disebut kenyataan berkenaan. Dia kata di zaman sekarang justru ada sebahagian pelajar dari salah satu universiti universitas Islam tertua di Mesir yang melakukan hal serupa. Mereka meminta di kuburan-kuburan sekitarnya baik ketika akan ujian mahupun waktu lainnya. Bahkan dahulu ketika saya akan mengikuti ujian semester pertama di Al-Azhar. Ada seorang kawan yang mengajak seberdoa di makam-makam para wali di sekitar kampus. Minta kemudahan ujian kita, katanya dengan wajah serius. Namun saat itu saya sudah memahami bahawa perbuatan seperti itu bertentangan dengan tauhid kerana hak berdoa hanyalah milik Allah semata-mata. Alhamdulillah hadana li wa ma kunna lanahtadiya laula an Allah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi petunjuk kita petunjuk kepada jalan ini dan kita tidak akan mendapat petunjuk seandainya Allah tidak memberikan petunjuk kepada kita Ahmad Remanda Gombak Malaysia. Narik sahabat-sahabat ke -sahabat, kenyataan daripada Ahmad Remanda ini dia saya yakin beliau adalah seorang daripada pelajar Indonesia mahasiswa Indonesia yang mungkin dah tamat pengajian dan sekarang berada di Malaysia di Gombak dan apa yang dia kongsikan ini adalah cukup menarik bahkan bukan kali pertama saya membaca perkara seperti ini di Mesir dahulu memang ada beberapa kumpulan ada beberapa geng di dalam bahagian orang yang mengaji ni ada yang jenis pergi mengaji dengan tujuan yang bagus, dengan dapatan yang bagus. Akhirnya, dia pergi berjumpa dengan ustaz-ustaz dan asatizah yang bagus. Tetapi malangnya, ada sebahagian kumpulan yang lain, mereka berjumpa dengan geng-geng tarikat. Sehingga geng-geng tarikat ini membawa mereka melakukan hal berkenaan. Saya pasti, orang yang melakukan doa tawasul ke kubur-kubur makam ini, mereka ini ada background tarikat di belakang mereka. Sama ada mereka terus mengikuti tarikat berkenaan ataupun mereka ini terikut-ikut dengan ustaz-ustaz guru-guru, senior-senior mereka yang memang mengikuti ajaran tarikat. Sehingga akhirnya mereka melakukan perkara yang bercanggah dengan agama. Melakukan perkara yang orang awam anggap perkara itu biasa. Sedangkan ia adalah satu perkara yang bercanggah dengan agama yang bersifat syirik kepada Allah Ta'ala. Minta ni, dia bukan sekadar minta e, Ya Allah, Ya Tuhanku dengan kemuliaan Hussein ampunkanlah segala dosaku. Ya Allah, Ya Tuhanku dengan keberkatan Sayyidah Zianak mudahkanlah urusan aku di dalam exam dia bukan minta macam tu dia minta ni sampai ke tahap istirahat sungguh-sungguh wahai Hussein aku nak exam ni hang bagi aku lulus wahai Hussein anak aku sakit hang sembuhkan dia itu sampai ke tahap seperti itu dan ucapan itu dulu mungkin orang cuba nak sembunyi-sembunyi tapi apabila generasi ini rasa mungkin dia dah kuat ke ataupun banyak sokongan ke sehingga ada beberapa jabatan agama yang bagi sokongan kepada mereka di, mereka dah tak sembunyi-sembunyi bunyi lagi dah. Mereka siap sebut sungguh-sungguh. Mereka meminta terus kepada Hussein. Minta Hussein istirahsah. Istirahsah ni sahabat-sahabat. Kita minta kepada Allah je. Istirahsah ni kita nastariz billah. <laughs> kita minta kepada Allah. Ya Allah ampunkan dosaku. Ya Allah mudahkanlah urusanku. Ya Allah anak aku sakit sembuhkanlah dia. Istirahsah itu dibenarkan oleh syarah. Kalau kat manusia boleh juga tak istirahsah atas kadarnya sajalah. Angkat batu. Wahai kita kata kepada uh, anak kita. Wahai anak aku si Dehya angkatlah batu ni. Jadi dia boleh tak angkat batu? Dia memang boleh angkat umur dia baru berapa sebelas tahun tapi dia boleh angkat batu yang uh, mungkin setengah kilo ni. Jadi dia boleh angkat batu ni. Itu tak ada masalah sebabnya kita boleh istirahat maksudnya kita minta tolong dekat dia dalam pakaran yang dia mampu. Tapi kalau dia tak ada kemampuan, kita minta tolong kepada dia, kita bukannya uh, cerdik tapi kita tolol disebabkan kita, kita meminta kepada orang yang tidak mampu melakukan oh, kita kata Dihyah, anakku Dihyah angkatlah berat 320 kilo seperti mana yang aku selalu tengok Anatoly angkat. Dia kata Anatoly bolehlah angkat. Tapi dia anak aku dia tak ada kemampuan berkenaan. Tak bolehlah minta angkat begitu. Jadi macam tu juga sahabat-sahabat. Untuk manusia ni kita kena minta, kita boleh minta dekat dia atas kadar dia mampu. Dia mampu tak untuk sembuhkan kita? Tak. Tak ada kemampuan berkenaan. Jadi kita tak boleh minta dekat dia satu benda yang tak ada kemampuan. Apatah lagi orang tu telah meninggal dunia. Contoh kita bagi. Sayyidina Hussein radiyallahu anhu. Dia ni telah meninggal dunia dia adalah orang yang soleh kita tak nafikan daripada kuturan yang soleh kita tak nafikan tetapi dia telah meninggal dunia bagaimana dia telah meninggal dunia dia mati bagaimana dia mati dipancung kepalanya terpisah kepala dan juga badannya sehingga membawa maksud dia sendiri tidak ada kemampuan untuk menjaga diri dia bagaimana dia nak menjaga diri kita bagaimana dia nak bantu kita di dalam exam bagaimana dia nak bantu kita di dalam urusan kerja kita sedangkan daripada sudut diri dia sendiri pun dia tak mampu untuk nak jaga kerana itu adalah kuasa daripada Allah Allah Azza wa Jalla. Nampak tak? Itu logik secara ringkas saja sahabat. Tapi itulah sahabat, perkara ini berlaku dalam masyarakat, ia perlu diperbaiki. Moga-moga Allah Ta'ala jaga kita, jaga akidah kita. Mungkin ada daripada kalangan orang yang berfikiran seperti itu, mereka belum sedar, kita doa kepada Allah Ta'ala. Moga mereka mendapat kesedaran. Terima kasih banyak kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.